Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya menonton satu video kehadiran penyokong PAP daripada Singapura yang datang menyokong DAP dan juga Pakatan Harapan di Malaysia dalam PRU15. Anda boleh tahu, anda boleh sedar sebenarnya di belakang DAP siapa? Singapura, yang selama ini DAP memang berkiblatkan segala perkara kepada Singapura. Dan di belakang DAP, di belakang PAP ini ada negara Israel yang begitu memusuhi umat Islam. Seperti kata Dr. Ridwanti, kalau tak nampak memang bengap lah. Minta maaf cakap, itu kata Ridwanti. Kalau tak nampak siapa DAP, di belakang DAP siapa memang bengap. Tapi yang lebih menarik adalah kenyataan Lim Guan Eng dalam satu video ini yang mengatakan, di Britain hari ini ada Perdana Menteri yang berbangsa India, beragama Hindu yang memimpin Britain. Kita di Malaysia ini masih lagi berasaskan kaum tertentu yang memimpin. Inilah yang penting untuk saya share kepada anda dan anda share kepada seluruh rakyat Malaysia. Di Singapura tidak ada sekolah berasaskan kaum. Di Britain yang tadi ada Perdana Menteri tadi, di sana juga tidak ada sekolah yang berasaskan kaum. Tidak ada sekolah Cina, tidak ada sekolah Tamil. Di Singapura pun tak ada sekolah Cina, sekolah Tamil. Di sebelah kita sempadan, Thailand pun tidak ada sekolah berasaskan kaum. Di Indonesia pun tidak ada sekolah berasaskan kaum. Jadi cabaran kami kepada DAP, tutup sekolah Cina, tutup sekolah Tamil, wujudkan satu integrasi perpaduan kaum seluruh Malaysia hanya dengan sekolah kebangsaan sahaja. Semua orang boleh berbahasa Melayu dengan fasih. Semua orang boleh menghormati budaya satu Malaysia tanpa berasaskan kaum. Selagi ada sekolah vernacular kat Malaysia, selagi anda menyokong kewujudan sekolah-sekolah yang rasis seperti ini, maka bangsa Cina tidak boleh menyatu dengan bangsa Melayu dengan budaya yang berbeza-beza. Dengan bahasa Melayu pun tak teratur. Daripada Bangladesh yang berhijrah ke sini, bekerja di sini, daripada Vietnam, daripada Pakistan yang bekerja kat Malaysia ni, yang tak sekolah kat sini pun boleh cakap Melayu lebih fasih daripada bangsa anda. Jadi sebab itulah wujud yang kita katakan tadi, kita kena memimpin dengan satu kaum sahaja kerana anda masih lagi mengekalkan budaya daripada negara asal. Ada UAC, anda belajar lagi tentang negara asal anda. Itulah sifat yang kita katakan anda tidak cintakan negara ini sebenarnya. Saya rasa ramai lagi kalau kita tanya, lagu negaraku pun dia tak boleh nyanyi. Ini hakikat sebenar bangsa Cina di Malaysia ini kerana adanya sekolah vernacular. Jadi cabaran kita untuk PRU15 ini, tutup sekolah Cina, tutup sekolah Tamil, wujudkan satu aliran kebangsaan, sekolah menengah kebangsaan dan sekolah rendah kebangsaan sahaja. Terima kasih.